ifat keyakinan terhadap Allah yang kedua pedoman fiqhnya itu tentang perkara itu tu apa yang kita ambil itu bercanggah dengan syarak gedak contohnya barang tu kita nak ambil orang nak bagi kita apa yang kita tahu kalau kita tahu memang ini barangan rompokan barangan curi berarti benda tu tu bercanggah dengan syarak ha itu memang terah-terahang tertahanlah jangan ambillah lah. jadi sebab itu kata syaim na Orang yang nak supaya hidupnya berkat Dia kena ada dua pedoman ni Baru berkat ha. Bukan saja dari sudut Kena ada neraca pekohnya Dia juga kena ada neraca Dan sahurnya. Sebab apa saya kata gitu? Saya berani kata gitu? Berkat dah berkat Berkat ni maksudnya banyak kebaikan Maksud berkat ni kasratul khair banyak kebaikan dia. Ha, cuba perhatikan. Macam mana kita nak ukur sesuatu tu banyak kebaikan. Dia sesuatu yang sifatnya itu tak jelas. Ukur orang dia tu Banyak tak banyak kebaikan. Dia bergantung kepada banyak situasi. Tak semestinya berkat tu berada pada benda yang banyak. Demikian juga pada benda yang sedikit. Maksudnya tidak semestinya benda yang sedikit itu tak berkat. Tidak semestinya benda yang banyak itu berkat. Tengok sejauh mana manfaat diperolehi oleh seseorang. Berapa banyak orang yang mendapat orang yang memiliki pemilikan yang banyak dia sendiri tak nak pakai pemilikan itu. Tak nak guna. Ah, ha, tak nak pakai. Ataupun dia tak terasa apa-apa pun dengan pemilikan itu. Berapa banyak? Dan berapa banyak pemilikan yang sikit tapi sangat puas hati diguna oleh pemiliknya itu. Sedikit tetapi sangat terasa manfaatnya. Banyak manfaatnya. Bukan saja banyak manfaat, terasa manfaatnya itu. Jadi berkat dah berkat ni jangan ukur dari segi kuantiti dia tu tapi kualiti dia. Ha. Berapa banyak orang yang simpan duit bawah batal. Oh, Setimbung. Akhir okay, kali mati. Dia nak makan pun milih nak makan. Akhir sekali boleh korang. Duk simpan bawah batal. Buat timbung-timbung. Ha, nak beli sayang. Akhir kali jadi rezeki orang. Banyak berlaku. Ha, sebab tu kurang berkat. Baik. Apa kaitan kalam hikmah ni dengan berkat? Bila Syekh Ibn Atta' ni beritahu kepada kita kena ada dua pedoman, satu pedoman sufinya, satu yang kedua pedoman pedoman fiqhnya. Ada ada kaitan dengan berkat. cuba perhatikan apa yang Nabi bersabda. Dan di sini kita boleh lihat apa yang dianjurkan oleh Syekh Ibn Atta ni berkat. Maksudnya kalau kita terima sesuatu, mengambil sesuatu berpedomankan dengan dua pedoman ni. Satu pedoman tasawuf iaitu hati kita sedar hati kita memandang dengan kalbu kita tu pandangan makrifat batin kita tu bahawa apa-apa yang kita dapat apa-apa yang diberi kepada kita ni yang sampai kepada kita ni hakikat sebenarnya pemberian daripada Allah itulah yang menjadi dasar kepada manusia akan bersyukur kemudian diambil apa yang diambil itu muafakat dengan kehendak Allah yakni muafakat dengan syaraknya Menentu halal dari segi syaraknya ini kunci berkat ha, cuba perhatikan dalam hadis Dia Hakim Pernah Nabi nasihat kepada Hakim bin Hizam Apa kata Nabi Nabi pesan ke dia Mula-mula Nabi beritahu tentang uh, Ciri-ciri kehidupan duniawi dulu Secara umum Nabi Al-Dunya Hulwatun Khadirah Dunia ni Dunia ni mengerti kehidupan kita lah Pada dasar secara umumnya Sesuatu yang Bernikmat banyak Huluah hulwah ni kalau kita tengok manis Manis ni dengan erti Penuh dengan kenikmatan lah Kesedapan Kenikmatan Khadirah ni kalau kita menghijau Menghijau ni menarik perhatian kita Menarik pandangan kita itu Nabi beri pensifatan terhadap kehidupan duniawi kita ni banyak unsur-unsur penuh dengan kenikmatan, kesenangan, kesukaan, penuh dengan daya tarikan. Lalu Nabi beri pedoman. Ha, tengok Nabi tak larang ambil. Ha, sebab tu tasawuf tak ajar kita tak ambil, tapi ajar cara nak ambil. Cara nak ambil ke mana? Ha, jangan kita tersalah faham mengaji tasawuf ni mengaji aja orangnya itu tinggal dunia nak tinggal guan kiri kanan dunia belaka oh atas bawah kiri kanan belakang depan dunia belaka nak tinggal guan jadi dunia ini keperluan kita kehidupan kita tak boleh nak tinggal ha, maka sebab itu sesuatu itu menjadi dunia atau tidak bukan atas benda tu tapi atas konsep dia atas konsepnya sekiranya sesuatu itu mendatangkan manfaat akhirat. Membantu kita untuk lebih dekat kepada Allah. Dia akan jadi akhirat. Sekalipun dalam rupa dunia menurut pandangan orang. Ha, itu konsep tasawuf. Sekiranya sesuatu itu tak ada manfaat akhirat. Tapi menjadi beban di akhirat. Dan menjauhkan kalbu kita daripada, daripada Allah. Dia dikira dunia. Sekalipun dalam rupa ibadat. Ah, sekalipun dalam rupa kebaikan. Jadi dunia. Itu itu definisi ataupun perintah penitarifan yang diberikan oleh ulama-ulama tasawuf terhadap dunia. Jadi kalau kita, saya acak kali saya kena sebut benda ni kadang-kadang kerana banyak berlaku salah faham orang terhadap tasawuf. Kerana disangkakan tasawuf ni hidup miskin kalau banyak sikit kaya sikit ha ni tak dunia lalu ni ha ah, boleh jadi macam tu jadi ulama-ulama tasawuh ni memberikan huraian yang yang banyak dalam kitab-kitab merekalah ah, supaya kita menilai sesuatu tu lebih tepat tidak terkeliru dalam penilaian baik balik kepada masa bila uh, Nabi pesan kepada Hakim bin Hizam Nabi kata apa Nabi beritahu dunia ini penuh kenikmatan, kesenangan, kemudian penuh tarikan. Lalu Nabi beri pedoman. Nabi tak kata jangan ambil. Atau jauhkan dirimu. Tapi Nabi beri pedoman. Perhatikan Nabi pedoman Nabi ini dan bandingkan dengan nasihat Syekh Ibn Atta. Man akhazahu bi isyrafi nafsin. Siapa yang ambil dunia ni atas kendalian nafsu dia. Apa erti kalimat ini? Man akhazahu bi isyraf. Isyraf ni di bawah pengelolaan, di bawah dorongan, kawalan, di bawah deriba, deriba nafsu. Lam yubarak lahu fi. Nabi kata apa yang diambil itu tak berkat. Tak berkat. Apa erti mengambil sesuatu itu di bawah kelolaan nafsu kita? Iaitu kelolaan nafsu ni apabila kita ambil sesuatu, kita tak nampak dah. Itu adalah kurnia Allah kepada kita. Itu pemberian Allah kepada kita. Yang mana pemberian Allah Ta'ala ni sudah ada ketetapan dia. Dia sudah tetapkan orang ni dapat banyak ni, orang ni dapat banyak ni. Dia tak ada pandangan tu. Kalau dia tak ada keyakinan, iman dia rosak. Sekarang mungkin keyakinan dia ada tapi tak mari benda ni. Tak ada dalam kehidupan dia. Tak mari bahawa apa-apa yang dia dapat ini kurnia daripada Allah. Ketetapan daripadanya. Taksim daripadanya. Pembahagian dia. Kalau dia dapat banyak tu banyak tu lah. Apa-apa ha. yang dia dapat itu, itulah yang ditetapkan Allah. Dan tidak akan berlaku kesilapan di situ. Ha. Jadi, mengambil dunia dengan isyrafi nafsin ini dengan kelulaan nafsu ini dia lupa benda tu lupa benda tu mengakibatkan kalbunya akan di, dihinggapi oleh penyakit tamak sombong ujub takabur. dia mari berlaku dah kerana lupa benda tadi sebab tu nabi kata bila seseorang mengambil dunia atas keadaan isyrafi nafsin ini dengan makna tadi tu nabi sebut lam yubarak fi dia tidak berkat. Dan Nabi memberikan suatu tamsilan. Nabi memberikan suatu uh, analogi untuk memahami keadaan. Nabi kata apa? Fakana kal ya'kulu wa la Dia seperti orang yang makan tapi tak rasa kenyang. Makan-makan sangat kenyang tu. Cuba madam dia makan gitu. Orang makan ni nak kenyang nak sedap ni makan dak tak puas mendi. Kenyang pun dok dok dok. Tahu aman ada baik jangan makan. Ha, itu maksud tidak ada manfaatnya. Tidak ada kebaikannya. Itulah tamsilan nabi tentang keberkatan. Ha, tapi dan nabi bhi tahu sebaliknya. Faman akhazahu bi tinafs. Ha, sesiapa yang ambil dengan jiwa yang murni. Bagaimana jiwa yang murni tadi lah. Ada pandangan kalbu dia tu, pandangan batin dia tu ada. Bahawa apa-apa yang didapat memang kurnia Allah. Hakikat sebenar memang datang daripada Allah. Sebab musabak ni perantara dia. Kadang-kadang tak ada sebab pun yang mari mulai ada. Mari mulai mulai ada. Kadang-kadang sebab musabak tu 99% sahabat tanya tak boleh setara. Oh, tengok ada sebab-sebab tik tik senas senang 99% dah nak boleh. 100% dah <tuh> dah boleh. Siapa <tuh> tahu <tuh> tak ada. Tak ada bagi yang. Ha. Ini sesuatu akidah kita, keyakinan kita. Jadi keyakinan itu disuruh hidupkan dia oleh Syekh Ibn ni. Ha, itu cara dia. Jadi tujuan Syekh Ibn beritahu gini ni, supaya ada pedoman sufinya dan ada pedoman pekohnya, supaya apa-apa yang kita dapat, berkat mudah-mudahan. Berkat dengarti banyak kebaikannya. Berganda-ganda manfaatnya. Berganda-ganda kegembiraan kesukaannya, kenikmatannya. Itu antara sudut-sudut keberkatan. Ah ha, ini supaya kita faham dah apa benda tujuan Syekh Munotokkan Borgini ni. Ah ha, itu dia. Kalau kita kait dengan hadis Nabi, rupanya itulah antara landasan antara pedoman supaya apa-apa yang kita ambil itu berkat. Bukan saja dari segi fekohnya, dari segi halal haramnya, tapi juga dari segi pandangan kalbunya. Kadang-kadang kita ambil itu muafakat dengan fekoh. Tidak melibatkan perkara yang dilarang. Tetapi kalbu kita itu Ishrafi nafsin Dikelola oleh nafsu Kita lupa kepada ini pemberian Allah Kita lupa ini kunia dia Akhir sekali jiwa kita penuh dengan tamak, penuh dengan takabur, penuh dengan sombong, penuh dengan ujub, hilang berkat. Ha, jadi dua pedoman. Baik kata saya menonton. Ha, jadi sekiranya demikian.